Jam-jam. Roti ni untuk makanan sup yang Mimi? Ya, jam-jam. Wow. Jam-jam? Pancalan jam-jam. Wow. Kicap dengan ni. Makannya dengan sup tulang. Okay. Ada bawang goreng, daun sup dan kicap cili padi. Lepas tu kita ada laksa pinang juga. Semua Mimi masak ya, Mimi? Yalah. Yo, ada kerabu juga lah, Masya Allah. Eh, Mak Bella lah expert juga buat laksa. Taklah juga. Ni Mak Bella. Pandai buat laksa ni. Sentiasa ada rambutan special. Okay, so hari ni special sup tulang by Umi our Dating Sri Paduka Umi Aida. Mimi, Mimi, sini, sini. Sedap Mimi, sedap Mimi. Belum makan lagi. Belum Mimi, hati dah bau sedap. Mimi rajin masak ke? Memang rajin masak eh. Tak, I bila macam sedap ni. Sesekali. Alhamdulillah. Perempuan yang betul. Perempuan yang dah mana tu? Mi last kami, last kan? Last. Ice cream. Ice cream last eh? Yeah. Okey, dah nak pecah. Nak pecah dah perut. Penutup raya ini. Penutup ice cream pula. Jangan saya siapa request. Bella pergi China buat apa? Nyanyi. Untuk ada festival muzik dan sebab Bella juga Cherry kita ya, Masya Allah. All the best, okay? Rezeki Bella, rezeki anak-anak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cik Tah hari-hari kena makan nasi eh? Tengah hari wajib makan nasi, wajib. Kalau lambat makan nasi, balok. Habis tu macam badan Cik Tah sendiri? Kurang makan malam lah. Kalau nak pakai baju ketat tu, kurang makan malam. Tapi kalau baju dah boleh pakai jubah je, memang melantak je. Tapi Cik Tah badan kerengga. Tidur. Macam tak makan nasi je. Mungkin dalam gambar je macam kerengga kat luar. Macam, bukan. Macam kuda. Kerengga.